Selesaikan Z. Sekarang kita ada 5Z tambah 7 kurang daripada 27 atau negatif 3Z lebih kurang atau sama dengan 18. Okey. Ini adalah ketidaksamaan gabungan. Kita ada dua kondisi di sini. Yang pertama, di sebelah kiri, kita boleh penuhi Z di sebelah kiri ini, kondisi yang pertama. Dan kita juga ada kondisi yang kedua kat belah kanan ini. Okey. Sekarang ni, kedua-dua persamaan ni boleh kita penuhi jika kita dapat cari Z. Okey, so kita akan cari Z sekarang. Nah, sekarang kita nak selesaikan setiap ketidaksamaan ini dan kita kena ingat yang bahawa Z boleh penuhi ke setiap persamaan ini. Jadi sekarang kita tulis 5Z tambah 7 lebih kecil daripada 27. Okey, sekarang ni kita nak asingkan Z. So, kalau kita nak asingkan Z sini, mari kita tolakkan 7 di kedua bahagian. So, kita tulis sini, tolak 7 dan tolak 7 belah kanan. So sekarang di sebelah kiri ni kita ada 5Z tambah 7 tolak 7. So sebenarnya kita tambah 7 tolak 7 kita masukkan je. Kita dapat 5Z sebelah kiri lebih kecil daripada 27 tolak 7. So 27 tolak 7 kita semua tahu sama dengan 20. Okey, mudah aja kan. Sekarang kita nak bahagikan kedua-dua belah ketidaksamaan dengan 5. So sekarang ni kita akan bahagikan di sebelah kiri dengan 5 dan kita bahagikan di sebelah kanan dengan 5. Sebab kita bahagikan dengan nombor positif, maka kita tak perlu tukar ketidaksamaan ini. Jadi sekarang, 5 bagi 5 kita boleh masukkan. Kita akan dapat Z kat sini. Lebih kecil daripada. So, kita dapat ni 20 bahagi 5. Kita akan dapat 4. So, sekarang kita akan dapat Z lagi kecil daripada 4. Sekarang kita baru dapat penuhi satu kondisi saja. So, mari kita selesaikan satu lagi. So, kat sini kita ada negatif 3Z lebih kecil daripada atau sama dengan 18. Okay. Sekarang ni kita nak asingkan Z dekat persamaan ini. Jadi sekarang kalau kita nak asingkan Z, kita kena bahagikan kedua-dua belah ketidaksamaan dengan negatif 3. Tapi kena ingat, kalau sekarang ni kita nak bahagikan negatif 3, jadi kita kena tukar kita punya ketidaksamaan. Kalau kita lakukan apa-apa sahaja operasi, darab atau bahagi dengan nombor negatif, kita kena tukar kita punya ketidaksamaan. Okey, sekarang kita akan tulis kat sini, negatif 3Z, kita akan bahagikan dengan negatif 3. Sebelah kiri, lepas sebelah kanan pula, 18, bahagikan dengan negatif 3. Okey, sebenarnya sampai saya cakap, sebab kita gunakan nombor negatif, jadi kita perlu tukar ketidaksamaan ini. So, kita akan jadi lebih besar daripada atau sama dengan. Okey, so kita tukar ketidaksamaan. So, sekarang ni kita masukkan saja, kita akan dapat Z ke sebelah kiri. Z, okey, tulis dulu Z, lebih besar daripada atau sama dengan. So, sekarang 18, bahagikan dengan negatif 3, kita akan dapat negatif 6. So, sekarang kita ada Z lagi besar daripada atau sama dengan 6. Negatif 6. So, sekarang kita ada dua lingkungan. Lingkungan yang pertama iaitu jawapan dia yang bawah ni. Manakala lingkungan yang kedua, jawapan dia yang bawah ni. Okey, mudah je kan? Okey. Sekarang set penyelesaian kita Z lagi kecil daripada 4 ataupun Z lagi besar daripada atau sama dengan negatif 6. So, sebenarnya kita boleh jelaskan lagi sikit. Kita tulis balik kat sini. Okey, Z kurang daripada 4, tulis balik, Z kurang daripada 4 atau kita letak sini tanda atau Z lebih daripada atau sama dengan negatif 6. So sekarang kita boleh penuhi salah satu di sini. So kita nampak menarik kan kat sini kan? So kita ada dua macam dua lingkungan. Jadi kita apa kata kita plotkan dia. So kita plotkan yang ni dulu, kita buat garis nombor di sini. Okey. Okey, dah siap dah kita punya garis nombor. Okay, sekarang saya akan letakkan kosong sini. Terus sekarang kita dapatkan 4. So, 2, 3, 4. So, 4 kat sini. So, untuk negatif 6 pula, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, jadi kat sini negatif 6 kita kat sini. Okey, sekarang untuk yang lingkungan yang pertama, Z lagi kecil pada 4, kita tanda kat sini. So, kat sini kita bulatkan tapi kita bulat kosong sebab kat sini 4 tak termasuk dan lagi kecil daripada 4. So kita akan bawa sini. So kita garis straight daripada sini sampai ke bawah. Semua yang lagi kecil pada 4 tapi tak termasuk 4. Okey, faham eh? Baiklah. Okey, sampai sini. Sekarang kita nak plotkan untuk Z lagi besar atau sama dengan negatif 6. Okey, sekarang kat sini maksudnya kita boleh masukkan negatif 6. So kita boleh tanda bulat gelap. Tak apa, di mana kita akan sertakan 6. Saya akan buat macam tu. Maksudnya awak sertakan negatif 6. Tak apa, saya gunakan color yang lain lah. Tukar color. Ha, sama kan, tak nampak pula kan. Saya akan gunakan color oranye kat sini. Okey. Jadi, Z lebih kurang, lebih besar daripada atau sama dengan negatif 6. So, yang ini bermaksud awak sertakan negatif 6 kat sini.
Okay, straight sini kita akan bawa dia semua yang lebih besar daripada negatif 6 termasuk dan semua yang di atasnya. Okay, tanda sampai sini. Okay, setakat ni kita dapat dah. Jadi sekarang ni kita lihat kita dah gariskan semua nombor ini. Jadi maksudnya semua nombor akan memenuhi salah satu lingkungan ini atau kedua-duanya sekali. Okey, jika kita kat dalam lingkungan sini, maksudnya kita akan memenuhi kedua-dua ketidaksamaan ini. Okey. Manapada kalau kita berada di sini, maksudnya kita akan memenuhi ketidaksamaan yang atas ni. Okey, kalau kita yang berada dekat belah sini, dia akan memenuhi ketidaksamaan yang satu lagi. Mari kita cuba beberapa nombor kat sini. Okey, apa kita cuba gunakan kosong kat sini. So, kosong, 5Z0 tambah 7 sama dengan 7. So, 7 memang lagi kecil daripada 7. So, betul. So, kita gunakan kosong kat sini pula. Darab kosong dapat kosong. So, kosong memang kecil daripada 18. So, kedua-duanya betul. Sekarang, apa kata kita cuba gunakan 4? So, kalau kita gunakan 4, sepatutnya hanya penuhi persamaan yang sebelah kanan ni. Okey, so, negatif 3 darab 4, kita dapat negatif 12. So, negatif 12 memang lagi kecil daripada 18. Cuba kalau kita gunakan 4 di sebelah kanan. So, 4 darab 5, 20. 20 tambah 7, dapat 27. So, 27 bukanlah lagi kecil daripada 7. Tapi, dia adalah sama dengan 7. Jadi, tak penuhi kesamaan ini. So, saya rasa setakat ini saja saya punya perbincangan. Saya harap awak dapat faham tentang benda ini.